Oh, gas. Ah, yeah, yeah, yeah. But get another way. 303 is that we more. 303, what's that? What's that? Yeah. You can't. So, real, see, see, the what's zero? You can't actually not talk right now. Yeah. Same time right now, yeah. Let me just. I'm going to go to the next one. Okay, let's go. I'm going to go to the house. My people in the jungle fighting to be free. These niggas don't want a problem with the real G.
keep it 400 niggas on me. I keep a pole on me, even in my sleep. Traumatized from the sweep of where I be. Grew up in the trenches, so I gotta ride deep. Keep it straight to the mission, used to dodge me. Since I got a little fame, they wanna fuck with me. Pull up, keep the same energy they used to keep. Keep the same energy they used to keep. Yo, I love you, I love you. You can't flow. Okay, but then it bo he back la ma na ke na ya di story ta la na ke le si za di la chot che se la chana ke jo lo ho la ta la a we yo wa jo ye wa yo wa jo ye ta ma o jike o 3 star da chana tho de o 3 star de le we wa ma ma na ke di de khol lo le la ma na ke ne ne ye di lo ta ma jo mi ya na a ti ni lo ta ma jo ke jike o ni la ni lo ba no Okay, okay. You know, test your mom. Miller, could on a petit man that I waited the law. I did not call Kiamia. Chinato run at a chicken man. Miller, a chinato run a yellow colour one lily. Miller, chicade. Maklumlah, bana kita jalan banyak lah ti ti kalama. Bukan saja ya ti lah. Jom awak ini, macam kita maklumlah bapa aja. Bapa, maklumlah panjang. Tenang kita awak jalan banyak lah. Nah, jauh lu ni beliau di lepo. Jom awak ini. Mihal, awak dah pernah? Ada mo? Nanti nak kita dia lah. Dia no, no, hot lagi lah. No, ada lah tu. Okay, kenal cuma lah. Nen blade lah. Le bakal le refugee, dia lepas.
Kalau ada kira kongsi parti, thomas thomas mo. Ini ni abek lah aku de wajib lah, wajib mo, wajib lah. Me wajib ni jemput teh. Wajib ni, ni nak cakap ni kan, nak ipai pasir. Kau kena mido ni. Tahu dah forecast oleh lembak kalau. Lepas mana dia ada? Ia kan nak ipai. Ipai de, ia awak mina boleh kira lah wajib lah tahu ni mo. Tapi ada tahu lagi, me agak belum ni lah awak de. Ni ni kan ni. Enak je lah. Ni ni kan ni wajib. Di tisu wajib malah, bukan bahawanya. Tahu dah, uang wajib. Nanti akan kagak tiem. Nanti dia tisu mana? Kalau asal lagi ke, cina mana turu ah, ada ada tu mah. Generasi lama, wajib uang wajib lelama. Level thoma thala, mesti asing level thoma. Level thoma. Kau ni nyopu kacanya. Tahu baku tiada uang thala mah. Di panai lah, kena ni. Nyopu ni level thoma thala mah. Kau ni ada tisu kacanya dek level thala mah. Okay, tahu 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 itu mah. Oh, dia jenah, bang nak tengah. Nak tengah, nak tengah. Oh, nak tengah di. Oh, tak tahu, kalau dia letak dia. Kacau dia. Tahu mungkin dia. Kemana pun ni lah, kapum, nafu, ibu cakap. Nanti. Kita ni lasan dah. Mana debi le? Mana debi tu? Kena cewa sih nak. Mana cewa le? Ngam cewa apa le? Oh, b, oh, pobi. Ah, pobi lah. Pobi le. Shout out to pobi lah. Pobi ni apa ni lah? Pobi ni. Shout out to Pobi. Okay. Wah, wah nyata B kay. Lepas lepas dah lulus, tengah kita nak channel pelar di bawah. Pobi ni. M le NJ di Joker di Auckland ni. M le pelar, M le pelar. Okay. Pemandian lah. Mee NJ itu tu lah. Okay, pemandian lah. LerMuDax, senarai. Jika kita tak boleh guna mula, mana faham ni lebih de laba kalau guna mula sebab dia panjang lama. Panjang. Eh, tiga jenis tu tak boleh guna mula, lama diri. Okay, hanya hal ini, hal ini, untuk kita buat dia pernah. Okay. Benda ni lepas hilang. Okay, begitu dah le. Ma, nak curi tahu kita nak doa. Bukan memang dia. Hei, bawa dia. Benda agak ni ada di tahap reaksi ada jalan-jalan. Tala tu lakukan udah dulu. Nanti hek komen la, katai sahabat saya le. Baik mager caca. Ya, mula ada kesepakatan. Okay, gas. Okay, hal ini, pro. Hal ini.